Tentera Mesir mengerahkan kawalan unit kereta kebal dan kereta perisai di luar Istana Presiden di Kahira susulan perbalahan antara penyokong dan anti-Presiden Mohamed Morsi. Keganasan waktu tengah hari semalam berlarutan hingga awal pagi tadi. Ratusan penyokong Morsi tidak berganjak dari kawasan perhimpunan. Pergaduan malam semalam mengakibatkan sekurang-kurangnya 5 orang terbunuh sementara 446 yang lain cedera. Keadaan dilaporkan tergawal setelah pergaduhan reda menjelang subuh. Perdana Menteri Hisham Kandil menyuruh kedua-dua pihak bertenang bagi memberi laluan kepada usaha mengadakan dialog kebangsaan. Penduduk di kawasan kejadian yang mendakwa anggota polis gagal mengawal keadaan telah mendirikan sekatan jalan raya untuk memeriksa identiti setiap pengguna laluan. Keganasan sejak semalam di luar Istana Presiden di daerah Heliopolis adalah yang terburuk sejak krisis terbaru Mesir meletus 22 November. Apabila Morsi mengumumkan dekri kuasa melebihi undang-undang. Ia juga adalah kali pertama pertembungan antara kumpulan penyokong dan anti kerajaan selepas kebangkitan tahun lalu yang menyaksikan kejatuhan Hosni Mubarak. Jumlah mangsa cedera yang ramai disebabkan pergaduhan membabitkan penggunaan bom petrol, batu dan kayu. Awalnya, lebih 300 penunjuk perasaan anti Morsi bertindak mengadakan perhimpunan duduk sebelum diusir kumpulan pro-Morsi. Kumpulan anti-Morsi kemudiannya berpatah balik lalu melontar bom petrol menyebabkan kumpulan Morsi berbalas tindakan. Kerahan ratusan anggota polis pada peringkat permulaan gagal mengawal keadaan sebelum gas pemedih mata dilontar untuk menyuraikan pergaduhan. Keganasan turut merebak di lain-lain kawasan sekitar Mesir. Di Suez dan Ismailia, kumpulan anti-Morsi menyerang dan membakar pejabat Ikhwanul Muslimin. Pergaduhan turut dilaporkan berlaku di Bandar Perindustrian Mahala dan di wilayah Menofia. Selain tunjuk perasaan anti-Morsi di luar ibu pejabat Ikhwanul Muslimin di Mokattam dan Iskandariah.